Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 30 Disember bersama saya Amr Hakim Lokman. Dari utama pagi ini. Malaysia berhasrat tingkatkan usaha bangunkan vaksin bersama Emiriah Arab Bersatu. Juga butiran pelaksanaan ibadah haji musim 2021 belum diputuskan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malaysia berhasrat untuk meningkatkan usaha membangunkan vaksin bersama Emirah Arab Satu UAE dalam usaha menangani pandemik COVID-19. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah bertitah kedua-dua negara boleh meneroka dan mengukuh kerjasama pasca pandemik antaranya dalam bidang kesihatan, pendidikan, industri halal serta pelancongan. Mengulas mengenai nilai bersama antara negara-negara majlis kerjasama teluk GCC, baginda bertitah Malaysia sebagai negara perdagangan meletakkan penekanan yang kukuh terhadap hubungan dengan negara-negara GCC terutamanya UAE. UAE menjadi antara rakan dagang utama Malaysia di rantau Asia Barat dengan jumlah perdagangan kedua negara mencapai 26.03 bilion ringgit pada 2019. Berdasarkan lokasi strategik, Malaysia di rantau Asia Tenggara komited untuk menjadi pintu masuk kepada UAE bagi meneroka pasaran di Asia Tenggara. Al-Sultan Abdullah berada di Abu Dhabi, UAE untuk lawatan khas lima hari. Dalam lawatan itu, Baginda mengadakan pertemuan dengan Putera Mahkota Abu Dhabi, Sheikh Muhammad Zaid Al Nayan, juga Timbalan Komander Tinggi Angkatan Bersenjata UAE serta pegawai-pegawai kanan negara berkenaan. Baginda menzahirkan harapan supaya kedua-dua negara dapat terus meneroka peluang untuk mengeratkan lagi hubungan ekonomi antara kedua-dua negara. Apabila pintu sepadan dibuka semula, Baginda berharap lebih ramai pelancong dari UAE memilih Malaysia sebagai destinasi percutian pilihan mereka. sebarang butiran pelaksanaan ibadah haji bagi umat Islam di negara ini untuk musim haji tahun hadapan masih belum diputuskan. Pengarah eksekutif Haji Lembaga Tahun Haji TH Datuk Sri Said Saleh Said Abdul Rahman berkata pihaknya masih belum menerima sebarang makluman rasmi berkaitan dengan urusan ibadah itu dari pihak berkuasa Arab Saudi. Dalam satu kenyataan beliau berkata, satu mesyuarat membabitkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri dan pengurusan kanan TH bersama Menteri Haji dan Menteri Agama Arab Saudi dijangka akan diadakan awal tahun hadapan. Jelas beliau, keputusan perbincangan dan kesepakatan yang akan diambil oleh pemimpin kedua-dua negara berkaitan dengan isu itu akan diumumkan kemudian. Beliau berkata demikian ketika mengulas isu mesej WhatsApp berkaitan pelaksanaan ibadat haji tahun depan yang tular di media sosial baru-baru ini. Mesej yang tersebar itu didakwa mengandungi butiran haji tahun hadapan termasuk jadual penerbangan, tarikh wukuf, kuota jemaah serta kos haji yang didakwa meningkat. Terus disenaraikan prosedur operasi standard SOP yang perlu diikuti ekoran penularan COVID-19. Ia dipercayai itulah selepas muzakarah haji yang diadakan secara dalam talian selama tiga hari berbulan 21 Disember lalu. Justru, orang ramai diminta tidak terpengaruh dengan maklumat yang disebarkan oleh mana-mana pihak selain perlu merujuk kepada TH bagi mendapatkan maklumat yang sahih dan rasmi berkenaan ibadat haji. Selaras dengan penarikan semula syarat memburu kepada pemilik senjata api jenis shotgun, Polis Sejarah Malaysia PDRM akan mengetatkan penjualan peluru di premis berlesen khususnya di Sabah dan Sarawak. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado berkata langkah itu susulan dawaan wujud penjualan peluru kepada pemilik senjata api haram di negeri itu. Saya dipahamkan ya, bahawa banyak senjata-senjata buatan sendiri, senjata-senjata haram yang di Sudut masuk ke negeri Sabah dan negeri Sarawak Di mana pelurunya Menggunakan peluru yang dijual di Premis-premis berlesin ni tadi Saya akan ketatkan lagi Kawalan penjualan peluru-peluru ini Supaya mereka tidak diberikan ruang dan peluang Untuk menggunakan senjata api haram ini tadi Ya Keputusan itu katanya adalah sebahagian dari perkara yang dimuntammatkan pada mesyuarat operasi bersepadu Khazanah OBK yang diadakan bersama Jabatan Kastam Diraja Malaysia dan Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan. Katanya tindakan lebih tegas kepada pesalah pemburuan hidupan liar juga akan dilaksanakan dengan kerjasama kesemua agensi terbabit bersama Jabatan Hidupan Liar Sabah dan Jabatan Hutan Sarawak. Kita amat serius dalam hal ini sebab ada unjuran-unjuran uh, mengatakan bahawa tindakan kita ni tak sampai ke penghujungnya. Ah sedikit ni boleh lepas. Yang kita tangkap hanya mereka yang di bawah ni. Insyaallah ya, selepas ini nanti satu apa ni tindakan susulan yang bersepadu di mana tindakan bukan saja untuk nak memenjara mereka ya, tetapi untuk membankrapkan mereka. Ya, yang hidup dengan hasil haram ni tadi ya, kita akan ambil tindakan bawah AMLA dan juga kita akan rujuk kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Beliau ditemui selepas mesyuarat OBK di Langkawi semalam. Mesyuarat dipengerusikan Ketua Pengarah Kastam, Datuk Seri Abdul Latif Abdul Kadir. Turut hadir Ketua Pengarah Perhilitan, Datuk Abdul Kadir Abu Hashim. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Abdul Hamid berkata siasatan kes penipuan Macau Scam dan judi dalam talian membabitkan 29 pegawai dan anggota polis hampir siap. Menurutnya, kes itu kini disiasat Jabatan Integriti dan Matuhan Standard Jips Bukit Aman dan sedang dikemas kini sebelum diserahkan kepada beliau untuk tindakan lanjut. Kita berhadapkan pihak uh, apa, di SPRM okay. mengambil tindakan oleh sebab serbuan tangkapan dan apa semua diambil uh, ketika itu ya. Dan uh, kita harapkan segala bukti yang ada pada SPRM itu boleh digunakan untuk pihak SPRM mendakwa mereka. Tetapi selepas itu pihak SPRM menyerahkan kepada PDRM untuk siasatan lanjut. Dan untuk nak mengumpul bukti ini bukan satu perkara yang senang. ya. Kadang-kadang statement-statement hearsay itu tidak boleh dibawa ke mahkamah. Ya. Setakat pengakuan-pengakuan yang yang tidak disokong boleh Bukti-bukti uh, yang lain. Jadi uh, saya tunggu uh, daripada apa ni uh, um, jabatan laporan uh, penyudahnya daripada JIB uh, Bukit Aman. Jelas Tan Sri Abdul Hamid, setakat ini tiada tangkapan baru dalam kalangan anggota dan pegawai polis namun siasatan masih diteruskan. Media sebelum ini melaporkan seramai 29 pegawai dan anggota polis termasuk seorang pegawai kanan berpangkat Deputi Komisioner disiasat bagi kes penipuan Macau Scam dan judi dalam talian membabitkan Eddie Kana. Semua individu itu disiasat secara menyeluruh terutama berhubung pemilikan nilai aset luar biasa berbanding jawatan dan gaji. Sedikit pengedaran dadah ke Indonesia tumpas dengan penahanan empat lelaki warga tempatan berumur 30 hingga 41 tahun dalam operasi khas pasukan polis Marin wilayah 2 Johor Bahru dan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Johor. Syabu bernilai 1.07 juta ringgit turut dirampas dalam empat serbuan di Muar dan Johor Bahru pada 26 dan 27 Disember lalu. Modus operandi kegiatan di dadah ini adalah dengan menyembunyikan dadah di dalam kereta bagi mengaburi pihak kuasa sebelum dihantar ke negara jiran Indonesia dengan menggunakan bot lalui jalan laut untuk kegunaan pasaran tempatan di Indonesia. Sedikit ini beroperasi sejak Disember 2020. Katanya suspek yang ditahan dipercayai berperanan sebagai runner dan penjaga dadah. Turut dirampas dua kenderaan, tiga liter air ketum dan daun ketum serta peralatan memproses ketum. Hasil ujian saringan air kencing mendapati kesemua suspek positif metafetamin. Seramai 142 lagi individu ditahan atas kesalahan ingkar arahan Perintah Kawalan Pergerakan PKP kemarin. Kesalahan yang dikenal pasti masih sama iaitu gagal menjadikan peralatan merekod butiran diri, tidak memakai pelitup muka serta gagal mematuhi penjarakan fizikal. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob dalam kenyataannya berkata sebanyak 40,152 pemeriksaan dijalankan kemarin melibatkan 12,136 anggota. Pemantauan dilakukan di 3,401 pasar raya, 4,567 restoran, 1,807 penjaja dan 1,402 kilang. Turut diperiksa 3,205 bank dan 611 pejabat kerajaan. Juga dipantau 901 terminal pengangkutan darat, 232 terminal pengangkutan air serta 83 terminal pengangkutan udara. Teng pula menyaksikan 16 individu pendatang asing tanpa izin parti dicekop dan tiga kenderaan darat dirampas. Dalam pada itu, di Sabah, empat pendatang asing tanpa izin parti ditahan di kawasan tanggungjawab briged ke-5 Malaysia, 5 briged Sektor Ok Benteng, sempadan Tawau Sabah, Indonesia. Mereka ditahan setelah cuba menyelinap masuk ke dalam negara dengan taktik mencari peluang pekerjaan di sektor peladangan yang dipercayai dibantu berdasarkan pengalaman masuk kali kedua oleh seorang parti. Dalam satu kenyataan, Markas Division ke-5 Malaysia, 5 Division berkata kumpulan serkap berjaya mengesan empat orang parti itu. Masing-masing dua lelaki laki dan dua wanita bersama seorang kanak-kanak perempuan. Hasil pemeriksaan mendapati kesemua parti yang ditangkap itu tidak mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah. Mereka yang ditahan berumur antara 28 hingga 32 tahun, manakala seorang lagi kanak-kanak berusia 5 tahun. Kesemua parti itu diusir keluar dari Malaysia dengan diiringi oleh anggota kumpulan Serkap, Kesempatan Indonesia dan laporan polis turut dibuat di Balai Polis Kalabakan untuk siasatan lanjut. Panglima 5 Brigad, Brigadier General Zamri Jeffrey Darus berkata, Sempadan Daratan Sabah Indonesia sentiasa diperkemas dan dikawal ketat tentera melalui kolaborasi obbenteng yang diterajui oleh National Task Force. Jabatan Meteorologi Malaysia, (Met Malaysia mengeluarkan amaran cuaca peringkat kuning dengan hujan lebat dijangka berlaku di beberapa negeri bermula hari ini sehingga 2 Januari. Ketua pengarahnya Jalan Simon dalam satu kenyataan berkata amaran peringkat kuning di Sabah akan membabitkan kawasan pedalaman, pantai barat dan kudat setelah buan sehingga Kamis ini. Amaran sama turut dikeluarkan di Terengganu melibatkan Marang, Dungun dan Kemaman. Manakala di Pahang, amaran peringkat kuning membabitkan Kuantan, Pekan dan Rompin. Di Johor pula, amaran melibatkan kawasan Segamat, Keluang, Mersing dan Kota Tinggi bermula Khamis sehingga Sabtu ini selain di Kelantan dan Terengganu membabitkan Besut, Setiu, Kuala Neros dan Hulu Terengganu. Jelas Met Malaysia, sepanjang tempoh berkenaan, kejadian angin kencang boleh berlaku di kawasan pantai di negeri-negeri pantai timur, semenanjung dan Sabah. Kebanyakan kawasan di negeri lain pula dijangka mengalami kejadian ribut peti dan hujan lebat berserta angin kencang serta berisiko mendatangkan risiko limpahan air laut di pesisir pantai dan muara sungai. Kerajaan dalam peringkat terakhir untuk menjadikan Institut Koperasi Malaysia IKM sebagai universiti. Ia dijangka akan dapat direalisasikan dalam tempoh satu tahun dengan sasaran 30% daripada pelajarnya adalah ilmu berkaitan koperasi termasuk kewangan, pentadbiran serta perundangan. Kita akan latihkan ramai lagi uh, ahli-ahli koperasi dan bahkan kita memberi peluang kepada anak-anak dan cucu-cucu ahli-ahli koperasi supaya dapat menjadi uh, masyarakat baru dalam uh, kooperasi uh, ini dan memberi suntikan baru kepada ilmu dan pengetahuan daripada semua sudut. Sehingga kini terdapat 14,625 koperasi dengan lebih 6 juta ahli di seluruh negara. Dalam pada itu, pihaknya juga akan mempertimbangkan untuk menamakan universiti itu sebagai Universiti Ungku Abdul Aziz sebagai mengenang jasa dan bakti alarham Profesor Diraja Ungku Abdul Aziz Ungku Abdul Hamid. Kementerian Bangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM memberi jaminan nantikan tambahan babitkan 8,000 pejabatan kontrak di Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM akan mengikut prosedur yang ditetapkan kerajaan. Menteri Dato' Sri Rina Harun berkata permohonan tambahan jawatan itu dibuat oleh JKM dan menegaskan perkara itu tidak perlu dipolitikkan. Datuk Seri Rina berkata pelantikan kontrak kerajaan itu perlu diiklankan dan melalui beberapa proses lain mengikut prosedur kerajaan. Dan ini unjur dan ini bukanlah pelantikan saya dan ini ya kita majukan kepada ya, apa ni Kementerian Keuangan dan juga JPA. Jadi proses ini akan mengikut proses melalui prosedur yang seperti biasa. Ya ini bukan Rina Muhammad Harun melantik orang-orang ini tidak. Bercakap kepada media selepas menghadiri majlis penyampaian sumbangan korporat kepada Yayasan Kebajikan Negara di Putrajaya semalam, Datuk Sri Rina berkata pihaknya juga sedang menunggu kelulusan daripada Kementerian Kewangan dan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA berhubung pelantikan seramai 1,122 pegawai pelindung kanak-kanak dan pegawai ahlak. Beliau turut menafikan dakwaan bahawa lantikan 8,000 jawatan kontrak itu akan membabitkan ahli Sri Kandi Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Datuk Sri Rina mengulas kenyataan Ahli Parlimen Segambut Hana Yoh yang mempersoalkan langkah menambah 8,000 jawatan ke JKM dan mengingatkan untuk tidak menjadikan jabatan itu sebagai cabang politik. Seorang paderi warga Korea Selatan yang bisu dan pekak yang pernah dihadapkan ke mahkamah 18 Disember lalu atas tuduhan mencabul dua lelaki orang kurang upaya OKU. Sekali lagi didakwa di mahkamah Majlis Georgetown atas petuduhan sama membabitkan seorang lagi mangsa. Ji John hun 55 tahun, dituduh mencabul mangsa yang berumur 30 tahun ketika kejadian di sebuah rumah di Glugo pada tahun 2000. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh yang diwakili peguam Ji Shan Mugam. Pendakwaan mengikut Seksyen 354 kan persiksaan yang bawah hukuman penjara maksimum 10 tahun atau denda atau sebat atau mana-mana dua daripada hukuman itu jika sabit kesalahan. Majlis membenarkan tertuduh diikat jamin RM6,000 dengan dua penjamin warga Malaysia. Peserta syarat tambahan perlu melaporkan diri di balai polis terdekat setiap bulan dan dilarang mengganggu bangsa. 9 Februari depan, sebutan semula Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN memperuntukkan RM96,500 bagi membantu golongan asnaf di Selangor menerusi pengagihan wakalah zakat PTPTN. Ketua eksekutifnya Ahmad Dasuki Abdul Majid berkata pengagihan dilaksanakan dengan kerjasama Lembaga Zakat Selangor LZS. Dalam satu kenyataan bersama LZS, beliau berkata pengagihan dibuat menerusi program Kasih Ku Zakat Selangor dalam bentuk akaun Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPNI. Justru, dua inisiatif bakal dilaksanakan iaitu program pembangunan pendidikan asnaf bagi fakir dan miskin dengan peruntukan RM50,000 membabitkan 500 anak asnaf yang masing-masing akan menerima simpanan SSPNI berjumlah RM100. Program kedua membabitkan pembangunan pendidikan pelajar asnaf Bait Al-Hasanah 155 pelajar akan menerima simpanan SSPNI sebanyak RM300 setiap orang membabitkan peruntukan RM46,500. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif LZS Saipul Yazan M. Yusof berkata kasih zakat Selangor diperkenalkan bagi memberi ruang kepada pengeluar zakat terutama syarikat korporat bersama menyantuni keperluan penerima zakat di Selangor. Melalui program itu, syarikat berkaitan boleh memohon agihan semula 3 8 atau 37.5% daripada jumlah bayaran zakat dikeluarkan pada tahun semasa di diagihkan kepada asnaf fakir dan miskin yang berdaftar dengan LZS. Besar impaknya. Pantas menampilkan prosiding ini secara dan wangan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Luar negara. Empat kapal tentera laut Bangladesh membawa kumpulan kedua etnik Rohingya dari kamp pelarian yang sesak ke sebuah pulau terpencil kira-kira tiga jam dari tanah besar. Kerajaan Bangladesh menegaskan semua 1,800 pelarian itu mahu memulakan hidup baru di Bashanchar. Mereka yang dikatakan berhijrah secara sukarela akan menyertai kira-kira 1,600 etnik Rohingya sudah dihantar ke pulau berkenaan awal bulan ini. Namun aktivis hak asasi mempersoalkan penghantaran terbaru itu apabila mendakwa beberapa kediaman Rohingya di kem pelarian berhampiran sepada Myanmar dikunci menyebabkan mereka tiada pilihan lain. Kerajaan Bangladesh mahu menempatkan semula 100 ribu daripada sejuta pelarian Rohingya ke pulau itu yang kerap berdepan puting beliung di Teluk Benggala Saban tahun. Etnik Rohingya dilihat membawa beg masing-masing, permainan dan ayam tenakan selain bersuah foto sesama mereka sambil duduk di atas kursi kayu ketika dalam perjalanan dari Chittagong ke Bashanchar. Blok kediaman sudah dibina untuk ketibaan baru di pulau itu yang disifatkan Menteri Luar Bangladesh sebagai tempat peranginan yang cantik. Ketika Bangladesh bergelut mencari penyelesaian jangka panjang bagi isu Rohingya, pegawai kerajaan menguruskan hal ehwal pelarian berkata etnik Rohingya dapat menikmati kemudahan dan keselamatan yang lebih selesa lagi baik di Bashanchar. Seorang pegawai polis kulit putih yang menembak mati seorang lelaki kulit hitam di Columbus, Ohio minggu lalu dipecat. Ia selepas kematian Andre Morris Hill yang mencetuskan kemarahan dan tunjuk perasaan terhadap kekejaman polis dan berkauman. Ketika kejadian lelaki Afrika Amerika berusia 47 tahun itu berada di garaj rumah ketika dia ditembak beberapa kali oleh seorang polis. Pegawai berkenaan Adam Coy yang pada mulanya digantung tugas selepas insiden tembakan itu. Bagaimanapun menurut Ketua Polis Columbus Thomas Quinlan, bukti kukuh memberikan alasan yang kuat untuk Koi diberhentikan. Hill yang tidak bersenjata ketika penembakan itu dibunuh oleh polis dalam masa kurang dari tiga minggu di Columbus. Kematian Andre Hill adalah satu lagi contoh tragis kecenderungan polis memandang orang kulit hitam sebagai penjenayah atau berbahaya. Pelakon Amerika Lori Laughlin dibebaskan dari penjara semalam selepas menjalani hukuman dua bulan. Ia gara-gara Laughlin yang terbabit dalam penipuan untuk mendapatkan tempat bagi anak-anak istimewa di Universiti Berprestige. Pelakon 56 tahun itu ditempatkan di penjara persekutuan dengan keselamatan rendah di Dublin, kira-kira 30 km di timur San Francisco pada 30 Oktober. Actress Felicity Huffman yang popular dengan watak dalam filem Desperate Housewives dibebaskan dari penjara yang sama pada Oktober 2019. Ia selepas menjalani menjalani hukuman selama 11 hari daripada hukuman selama 2 minggu kerana peranannya dalam penipuan berkenaan. Lovlin dan suaminya pereka Mosimo Gianuli adalah antara 50 orang yang didakwa atas penipuan yang rumit itu. Besar impaknya pantas menampilkan ini wangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV 3. Sukan. Majlis Paralimpik Malaysia MPM menggesa tuan rumah sukan para ASEAN 2021 Vietnam mengkaji dan meneliti semula cadangan awal yang mahu mempertandingkan 11 jenis sukan pada temasha itu nanti. Menurut Presiden MPM Datuk Seri D. Syahriman Zaharudin, badan induk itu mencadangkan sekurang-kurangnya 18 sukan dipertandingkan bagi edisi 2021 bagi membolehkan atlet para daripada setiap sukan mempunyai platform untuk memperagakan kehebatan mereka. Dalam satu kenyataan daripada Presiden MPM Datuk Sri Megat, pihaknya sedia memberi idea dan solusi kepada Vietnam untuk mengekalkan kos penganjuran pada tahap yang rendah jika tuan rumah Sukan Para ASEAN itu bersetuju untuk mempertandingkan 18 sukan. Berdasarkan kajian penyataan minat, terdapat sukan yang tidak dipertandingkan seperti berbasikal bola sepak, cerebral palsy CP, bola keranjang berkerusi roda dan tenpin bowling telah mendapat penyertaan daripada tujuh negara. Namun, sukan seperti tenis berkerusi roda yang hanya mendapat penyertaan daripada empat negara dan judo lima negara disenaraikan. MPM percaya sukan seperti basikal track dan lebuh raya, tenpin bowling dan bola sepak CP yang kebanyakan negara mempunyai kekuatan seimbang sepatutnya dipertandingkan. Sehubungan itu, MPM berharap perkara ini dapat diselesaikan semasa mesyuarat lembaga pengelola BOG pada pertengahan Januari 2021 di Bangkok, Thailand. Untuk rekod, sukan para ASEAN mula dipertandingkan di Kuala Lumpur pada 2001 dengan hanya dua sukan dipertandingkan. Namun pada edisi 2017, ketika Kuala Lumpur sekali lagi menjadi tuan rumah, sebanyak 16 sukan dipertandingkan melibatkan 11 negara Asia Tenggara. Dengan Sukan Para Asia di Manila pada 2019 terpaksa dibatalkan ekoran pandemik COVID-19, Vietnam seharusnya menjadi platform terbaik untuk mengembalikan kerancakan pembangunan sukan para di rantau ini. Jangan leka bersama-sama kita kawal penularan COVID-19. Pesanan itu mengakhiri buletin pagi. Assalamualaikum, Rahman. Salam hormat dan assalamualaikum.